Assalamualaikum dan selamat malam. Welcome back to channel. So betul akan buat review market untuk malam ini dan sedikit technical analysis untuk kita tengok ke manakah arah pergerakan market untuk malam ini hinggalah ke pagi besok. So guys, let's go. Kita pergi ke coin market cap untuk buat sedikit review untuk market cap dan tempoh pagi tadi hinggalah ke malam ini. So untuk coin market cap, first kalau masih newbie, so inilah kita tengok market cap. So total market adalah 1.6 trillion, which is kalau kita tengok total dalam increase dalam 0.87, which is tak banyak. Which is dalam minggu lepas pun 1.7, 1.6. So kita tengoklah yang pagi malam 1.7, and then kita tengoklah market tu tak banyak perubahan, tak banyak penambahan tu. Sebab itulah kita tengok market tak melakukan sebarang pergerakan yang drastik lah. And then apa yang penting kita tengok ini ialah volume berkurangan. Macam dekat minggu lepas daripada 120, 180, 170, 110 pagi tadi 90 dan petang malam ni hanya tinggal 80, which is kalau tengoklah, kalau tu tengok dekat sini volume tu sendiri dah menunjukkan bahawa market memang keadaan boring lah. So apa yang boring maksudnya market tak ada sebarang pergerakan yang drastik, hanyalah pergerakan sideways dan dalam range yang kecil lah. Dan kita tengok dominan pun decrease 40%, which is kalau kita tengok 40% decrease, apa yang selalu cakap bila dominan berkurangan, so kita akan tengok BTC sedikit naik. So macam lah kita tengok harga BTC ke mana harga BTC sekarang, so, which is kat 36, which is macam kita tahu semalam almost 35k. So sebab tu kita tengok macam dia cakap bila dominan down, so kita tengok BTC sedikit increase, which is increase ni pun tak tinggi mana, hanyalah sebagai retest dan masih di dalam kawasan resistance. So nanti tu tunjukkan dekat chart so, untuk lebih memahami lah. So let's go, kita review sikit harga-harga semasa untuk coin. So yang pertama Bitcoin 36.4k, which is dalam tempoh 24 hour hanyalah 8% increase. And then untuk tempoh 1 bulan kita katakanlah 38 pengurangan 38.17%. Untuk Ethereum very good, kita balik ke 2.8, kita tengok macam mana dalam 24 hours 3.37, which is Ethereum harga tertinggi adalah rendah 4.4, 4.3, dan kita tengoklah 2.8, which is masih jauh daripada all time high, which tak apa, which is dalam 7 hari dalam masa seminggu kita nampak increase lah almost 11%, tapi dalam sebulan still dalam pengurangan 21%. Dan kita tengok nada yang Binance Coin kembali ke 400, very good. Macam kita tahu sebelum ni Binance 280, 270, dan bermain 300, so balik ke 400, which is macam cakap bila Binance ada peningkatan, all coin lain pun akan jadi peningkatan. So kita tengok dalam tempoh 24 hours 2.7%, dalam masa seminggu 18%, dan dalam masa sebulan pengurangan 37%. So Cardano pun macam cakap adalah satu coin yang kalau anda mungkin bagi Zul adalah satu coin yang wajib lah ada untuk long term, sebab Cardano very good, dia punya foundation anda boleh buat kajian sini untuk Cardano, which is good lah. Macam Zul pun ada Cardano banyak, which is tengok untuk tempoh 24 hours kenaikan banyak 2% semasa satu minggu, dalam satu minggu 4.8, almost 5%, and then kita tengok dalam masa sebulan naik 5%, dan masa tahun 800%. So which is kenaikan tu sentiasa ada Cardano. Sebab tu cakap Cardano very hot coin sekarang ni. Sebab apa, Cardano ni orang kata sebagai pencabar utama untuk Ethereum lah, which is ramai yang menganggarkan untuk tahun ni Cardano akan 10x lah. 10x tu maksudnya apa, dia akan coin lebih kepada $10 ke atas lah, which is very good lah kalau ada, sebab tu pun ada almost more than 1,000. So itu dia untuk coin yang lain. Tu rasa tu tak pergi ke coin yang lain-lain juga, which is tu akan cover yang ni je, which is yang lain tu tak banyak sangat perubahan, which is macam SRP pun masih mengalami kesukaran untuk bertahan di $1, and then Dogecoin pun dalam 0.3 sen. So and then Matic 1.65%. Okay, itu yang untuk analysis market lah, which is tak banyak perubahan. So apa pun kita tengok ini macam biasa, dominan turun, BTC naik, bila BTC naik all coin lain pun naik. So itulah secara basicnya kita tengok bacaan price di coin market cap. So untuk lebih detail kita akan pergi ke chart untuk kita tengoklah apa yang berlaku. So kita pergi ke Bitcoin dominant. Untuk Bitcoin dominant untuk 4 hours macam dekat dah berlaku pengurangan. Kalau tengok sini
Inilah daily, so akan pergi 4 hours lebih detail. Ini adalah 4 hours, so kita tengoklah kenapa BTC ada sedikit kenaikan, sebab apa. Kita tengok dominan ada sikit penurunan. Tu gitulah, kena bila kita tengok dominan pun kita dah tahu BTC akan melakukan kenaikan. So bisnis sekarang ni kalau target untuk BTC kemungkinan akan jatuh lagi bawah, so at least untuk test bawah ni. Dan kalau itu berlaku, kita tengoklah possibility untuk Bitcoin naik lagi ada. Tapi ingat kita ada minor support kat sini, so which is probably price boleh bounce balik sini, which is bila bounce balik sini kita tengoklah. Meaning kalau dominan naik, so BTC akan jatuh. So which is apa pun berlaku, so kita kan ni adalah tiada posisi buy yang bagus, so kita akan tengok je lah pergerakan market. So ini BTC, kita pergi BTC untuk main. Okay, alright, so BTC macam saya nak tahu, kalau ada yang tengok pagi tadi punya review and then malam punya review, mungkin berlainan sikit chart. Sebab apa, Zo dah buat sedikit adjustment untuk Zo punya pattern. So which is siapa nak tahu Zo punya adjustment, Zo dah share dekat Zo punya Facebook, iaitu Aziz Baharom. So ini boleh tengoklah, yang lama earn saving invest, tu lah, tu dah moto tu, which is earn saving dan invest. So beli kat sini Zo dah update sedikit adjustment kat atas chart pattern, and then Zo adalah adjust Zo punya trend line dan buat sikit another pattern lah. So which is Zo akan terangkan hari ni, malam ini. So which is kalau pagi tadi Zo tengok Zo punya trend line ni adalah kat sini, right? Trend line tu adalah kat sini. Sebab apa, Zo ambil pengiraan daripada last the point lower ni, right? Zo ambil yang lower ni dan Zo cantumkan, dia akan menjadi satu trend line yang lama lah, trend line yang Zo monitor sebelum ini. Trend line tu dah pun break sebenarnya. Okay, kita tengok ini. Sebelum ni Zo ambil trend line adalah dari sini, 1 touch, 2 touch, 3, 4, 5 to 5 touch, very valid lah. Dan kalau kita tengok kan apa yang dah berlaku, sebenarnya price dah pun breakout, right? Price dah pun breakout. So trend line ni masih boleh pakai. Sebab apa, ikutkan dah pun breakout, dan kita tengok kita still lagi belum buat ke bawah lah. Sepatutnya price bawah tu dah ke bawah, dan kita tengok kita pun ada minor resistance, which is yang ni. Like bila ada minor resistance, kita tengoklah price masih lagi gagal untuk break resistance, which is peluang untuk price tu ke bawah sebenarnya masih berpotensi besar untuk jatuh, which is tu punya target adalah almost kat 32, ataupun yang paling besar adalah 30k. So lepas tu apa yang Zo buat adjustment tu pagi tadi ialah Zo dah buat satu lagi pattern, which is mungkin juga kita boleh ambil. So kita ambil daripada ni swing low, dan kita connectkan yang ini. So which is dia akan jadi sedikit perbezaan. So kita agak ada touch ini, 1 touch, 2 touch dan 3 dan 4. So which is kita boleh still pakai kedua-dua trend line, boleh pakai. So which is bergantung kepada adalah nak menggunakan yang atas pun bawah. So bagi Zo akan monitor dua-dua. Tapi Zo untuk sekarang ni Zo lebih tengokkan untuk yang bawah lah, yang baru punya, yang Zo dah update yang baru. Sebab apa, kalau ikutkan ni kita masih lagi di dalam kawasan symmetrical triangle, which is price boleh lagi bounce ke bawah, bounce ke atas dan break ke atas, ataupun terus ke bawah. So which is macam mana tu nak tengok kalau price tu nak bounce ke atas. So apa yang tu indikator yang tu nak tengok ialah, yang pertama, price yang ini kenalah break kita punya resistance ini, kemudian barulah itu petanda bahawa price tu akan menuju ke garisan trend line ini, which is kat masa trend line ini barulah kita tengok sama ada price tu break ke atas ataupun bounce balik ke bawah untuk membuat sekali lagi percubaan untuk break ke bawah. Itu bisnes cakap inilah kawasan APEC. So APEC kita semakin mengecil, so sooner or later price akan buatlah breakout, which is ke atas ke bawah, itu terpulang kepada market, which is macam saya cakap untuk symmetrical angle. Sebab price dia datang di bawah, so which is 60% probably adalah price jatuh ke bawah. So 68% probably ke bawah, so kita ada 30% ke atas, which is kedua-duanya boleh berlaku. Kedua-dua masih ada peluang, tapi peluang untuk price break ke bawah adalah lebih tinggi. So, sebab itulah Zo menunggu di tahun 30, hopefully. Sebab apa 30? Kita Zo punya price target untuk symmetrical triangle ialah kawasan ini, swing high to swing low. So kita akan dapat target almost kalau 30k, almost lebih sikit daripada 30k, which is kalau lebih 30k kita akan tengok lah. Kalau price tu berjaya break 30k dan buat continuation, which is very bad lah untuk Bitcoin, which is katakan next kita punya
horizontal support ialah di kawasan 20k, which is apa yang Zul nak Bitcoin berlaku ialah mungkin akan test lagi sekali 30 dan buat simulation dan buat reversal pattern di kawasan ini, kemudian barulah kita naik ke atas, which is apa kat sini adalah very weak candle shadow je yang test 30k, which is very weak lah. Market test kita perlu yang solid, market test dengan solidnya, which is buat candle ada buat correction sikit, buat sebarang pattern atau reversal pattern, dan barulah kita bounce ke atas, which is very good. So sekarang apa, sebab inilah kawasan psikologi sekarang. Sebab apa, sebab tu kita tengok volume amat sedikit. Sebab apa, semua berhati-hati dalam market lah, which is tak ada yang masuk position buy atau trade apa. Sebab apa, masih menunggu dan lihat. So bila semua masih menunggu dan melihat, kurang transaksi yang berlaku lah, which is sebab tu kita tengok consolidation yang lama dan sampai ke kawasan impact, which is kalau sampai ke kawasan ni, which is mostly ramai yang tahu bahawa inilah kawasan very strong support. So kita tengok lah, ada potensial macam investor macam Zul akan masuk dalam kuanti yang agak banyak lah kat sini untuk apa, expected dia naik atas lagi, which is kalau dia turun bawah tak ada masalah. Zul buat investor, Zul hanya hilang value, asset Zul ada, so which is price akan datang balik, and price value akan datang balik. Itulah beza cara dengan Zul trade sebagai investor, bukanlah trade sebagai pakai leverage. So agak berbeza kat situ. So guys, Zul rasa itu aja untuk malam ni, untuk penerangan untuk Bitcoin. Sebab apa, Zul malam ni Zul nak ada topik sikit untuk bincang dengan anda. Sebab apa, pagi tadi Zul dah bertanyakan, ada dua soalan penting untuk Zul tanya. Yang pertama, siapakah anda di dalam kripto dan kenapakah anda memilih kripto untuk membuat duit. So yang tu berterima kasih kepada ada yang menjawab soalannya, untuk yang nombor 1, nombor 2, nombor 3, ada yang menjawab, alhamdulillah. So which is tak salah, jawapan anda tak salah, tapi Zul harap jawapan Zul mungkin dapat sedikit memberi lebih anda berfikiran luas dan membetulkan psikologi anda dalam market crypto market. Okay. Untuk menjawabkan soalan pertama, siapakah anda di dalam kripto? So untuk Zul, dalam kripto kita ada 3 jenis type orang, 3 jenis type dalam dunia kripto. Okay, yang pertama ialah trader, yang kedua investor, yang ketiga adalah trader. Yang pertama trader, yang kedua investor, yang ketiga adalah speculator. So tiga-tiga ini berbeza dia punya karakter. Kiranya anda adalah salah satu, adalah mestilah anda pilih tiga ni. So which is, kalau anda seorang trader, anda adalah seorang yang boleh membaca anda adalah seorang technical analysis lah. Maksud tu anda mampu buat keputusan kawasan buy, kawasan sell, apakah cara membaca chart, which is kalau anda trader adalah anda seorang yang pandai dalam technical analysis lah. Itu very good lah untuk trader. And then untuk yang kedua adalah anda seorang investor. So investor tak semestinya dia pandai TA, tapi apa yang dia tahu ialah mostly investor dia akan kuat dalam fundamental. Apa tu fundamental? Which is dia alert dalam dunia news. So contoh macam apa, dia alert lah, which is apa itu Bitcoin, dia faham apa keseluruhan Bitcoin tu, macam mana pergerakan Bitcoin, apa function Bitcoin. So investor dia tak kisah, dia akan masuk kat mana price yang dia suka, which is dia tak tengok portfolio dia dalam setiap jam, setiap hari, setiap minggu dia tengok, which is dia letak itu, dia expect untuk ROI, return of investment, mungkin dalam setahun, mungkin dalam tahun. Itu seorang investor, dia akan buat kajian dulu dalam market, and then barulah dia masuk. So which is, and then yang ketiga adalah seorang speculator. Which is speculator ialah very seorang yang orang kata dalam dunia trader, ada benda stok apa semua, inilah speculator ni amat bahayalah untuk market. Sebab apa, dia lah speculator, kita boleh ibaratkan sebagai, so dia ni adalah gambler. So apa maksud gambler? So yang orang ni dia tak pandai technical analysis, dia tak pandai buat research untuk market, dia hanya dengar speculator, which is contoh apa yang baru-baru ni berlaku. Contoh Elon paste something dekat punya tweet dia punya, contoh Dogecoin tu, dia akan beli Dogecoin tu. Kalau satu orang tu paste Shiba Inu, so dia beli Shiba Inu. So dia tak ada sebarang technical analysis, tak ada sebarang fundamental analysis, tak buat research apa-apa. So dia ada masuk itu, dia lah seorang speculator. Which is speculator, itulah kita juga dalam market kita panggil orang yang paper hand, orang yang beli masa pucuk, jual masa jatuh dia jual, dia takut, dia tak hold. So inilah speculator, which is harap dalam untuk subscriber so tak adalah seorang anda bukanlah di dalam speculator. Which is kalau anda seorang speculator, anda masih
hopefully anda berubah menjadi seorang investor ataupun seorang trader. So apa yang paling bagus antara tiga antara ini adalah yang pertama lah, yang seorang trader, which is seorang trader dia boleh menjadi seorang investor, and investor dia tak semestinya boleh jadi seorang trader. So seorang trader adalah yang paling top, yang atas lah, which is dia boleh buat keputusan di mana kawasan buy, di mana kawasan sell, kenapa dia masuk, kenapa dia pilih coin itu untuk trade, dan kenapa dia pilih itu untuk hold yang long term, which is alhamdulillah Zul dalam kategori yang pertama, Zul adalah trader dan investor, which is walaupun Zul trader, Zul tak trade pakai leverage, Zul trade untuk dollar cost average, which is very safe. Zul buat trade sebagai emas, macam mana Zul beli, Zul masuk position yang position yang good position untuk buy, which is bila harga naik, and then bila Zul tengok ada sedikit berlaku perubahan dalam arah pergerakan market, Zul akan jual sedikit, which is mungkin Zul akan keluar modal, and then yang untung Zul biar. Bila yang biar itulah sebagai investor. So which is Zul masih percaya dalam itu bahawa dia akan pergi lebih untuk 10 tahun, 20 tahun, 5 tahun, dia akan lebih ke depan, which is price tu akan naik, which is itulah seorang investor dan trader. So hopefully yang menjawab soalan pertama itu, Zul dapat menjawab soalan pertama itu, hopefully apa jawapan Zul ni dapat merubahlah siapa anda dalam kripto. So anda boleh pilih antara tiga lah, which is trader, investor ataupun speculator, which is harap-harap bukan speculator yang anda pilih lah. Dan untuk soalan nombor 2, kenapa pilih kenapa pilih kripto untuk buat duit? So which is soalan yang dua-dua lah lebih, sebelumnya tu tanya lah kenapa pilih kripto kan. So ada yang tanya sebab nak buat, kalau mostly people akan jawab kita masuk kripto sebab nak profit, nak buat duit lah, which is itu very wrong answer lah. Bukan sebab duit. Sebab apa? Anda tak perlu pun ke dalam kripto untuk buat duit. Anda boleh ke forex, anda boleh ke stock dan macam-macam lagi, anda boleh ke investment, tabung haji, ESB. So kat situ pun boleh buat duit. Tapi so persoalan tanya kenapa anda pilih kripto untuk membuat profit ataupun mencari duit dalam duit itu. So yang pertama, anda kena faham kenapa anda pilih kripto. Alright. So kalau anda tidak faham kenapa anda pilih kripto, which is very dia akan very wrong psychology lah, kenapa dia akan mengganggu kripto secara umumnya, which is Zul akan terangkan kenapa kita perlu pilih kripto, kenapa Zul sendiri pilih kripto. Alright. So sebab yang pertama ialah Zul tengok adalah sebab kripto ini ialah decentralized money. So apa maksud decentralized money tu? Zul akan bagi contoh. Okay, kita ada Bitcoin, kita ada duit kertas. Okay, duit kertas ialah centralized, duit Bitcoin ialah decentralized. So apa maksud centralized dan decentralized? Zul akan bagi contoh senang aja. Okay, centralized ni ataupun duit kertas ni adalah duit yang dikawal sesuatu organisasi ataupun sesuatu negara lah, which is kalau kita tengok contoh sekarang ni, kita ada US ni adalah kawal, dia punya money ialah USD dollar, and then dia boleh print duit tu bila masa dia boleh buat keputusan. Macam sekarang kita nak trillion nak print lagi, so bila dia tak ada duit, dia boleh print sesuka hati dia, which is itulah kita centralized, which someone is control that money. Okay, Bitcoin adalah decentralized, which is apa maksud decentralized tu? Bitcoin ni tak dikuasai oleh sesiapa pun, tak ada siapa yang mengawal dia, dan tak ada siapa yang boleh print baru, tak ada buat baru ataupun buat Bitcoin baru, ciplak Bitcoin. So tak boleh. Sebab apa? Macam kita tahu Bitcoin hanya dah 21 juta coin, so which is kalau dah habis itu habis lah. So memang dah tak boleh create baru. Sebab itulah kita panggil decentralized money. So main utama ialah sebab apa kita masuk dalam dunia kripto adalah kita nak menentang penggunaan duit fiat, and then pengawalan duit ni organisasi yang tertentu, organisasi dan negara tertentulah, which is apa yang bagi contoh. Contohnya makan US, bila dia tak duit, dia boleh pump duit dia boleh print sesuka hati. So biasalah tak adil lah untuk lain. So biasalah sebab itulah kita pilih kripto. Itulah sebab utama kita pilih kripto. Sebab apa? Decentralized money dan duit fiat adalah centralized money, which is kita nak yang decentralized, tiada siapa yang mengawal, which is kita sendiri yang mengawal. Kita Bitcoin tu atas kita punya community lah, which is kripto. Siapa yang anda nak tengok kripto tu kuat ataupun lebih kukuh price dia, anda pilihlah support Bitcoin. Sebab tu saya cakap, even kalau beli pun mestilah anda mentality anda betul. Walaupun anda nak beli altcoin lain pun tak ada masalah, tapi anda kena fikir kenapa masuk dalam kripto, which is kita itulah kita untuk kita support Bitcoin punya idea, which is decentralized money. Kita nak duit ni tak ada orang yang boleh control, which is in future kita nak Bitcoin ni menjadi sebuah currency ataupun duit
duit lah, menggantikan duit kertas yang ada sekarang ni. Itulah sebab utama kenapa Zul pilih kripto. So hopefully anda punya jawapan Zul dapat membantu anda lah. Kenapa mungkin memberi membuka minda anda untuk anda tahu apa tujuan utama kita dalam dunia kripto ni. So yang pertama lah. And then apa lagi untuk menjawabkan soalan Modul ni, kenapa anda pilih kripto untuk bukanlah sebab untuk buat duit. Yang pertama, yes, kita nak buat duit, tapi dalam main point ni lah kita nak menentang lah fiat currency ni ataupun centralized money. So kita tak nak ada yang siapa kontrol, which is yang lebih utama, kita tak nak ada orang tengah. So which is bila ada orang tengah, bila orang tengah tu dia akan effect dia punya price, demand apa semua itulah. So itulah harap jawapan nombor 2 itu dapat membuka minda anda. Hopefully anda dapat pembetulkan psikologi, which is bila anda dapat psikologi, sebab tu cakap anda perlulah support Bitcoin, sebab whatever happen ke Bitcoin anda lah perlu support. Which is macam kita tengok sekarang ni, bila Bitcoin jatuh, harga jatuh, bila Bitcoin naik, harga naik. Which is kalau siapa yang newbie, anda tak ada Bitcoin dalam anda punya portfolio, amat-amatlah anda mungkin, sebab tu cakap anda perlu balik ke anda kena tanya diri anda apa tujuan anda dalam kripto. Bukanlah semata-mata untuk buat duit. Yes, kita nak buat duit, tapi apalah tujuan utama kita dalam dunia kripto. So guys, itu saja malam ni untuk harap dulu punya soalan tu dapat membantu anda, membuka minda anda. Which is kita dalam kripto adalah kita community, kita adalah brotherhood di dalam kripto. Which is kalau kita tak membantu Bitcoin, and then macam mana Bitcoin Bitcoin tu nak lebih maju ke depan. Which is sebab tu cakap jangan terlalu fokus ke altcoin yang kecil-kecil. Which is kalau ikutkan coin market cap kita ada habis 10,000. So which is kalau 10,000 semua kita nak ambil, so which is very susah lah. So which is cakap fokus kat pertama ialah Bitcoin. Whatever modal yang anda make sure portfolio anda 50% dalam keadaan Bitcoin. Which is kalau anda ada 1,000, make sure anda 500 anda lah beli Bitcoin. Tu 500 lagi balance, anda boleh pilih lah mana-mana coin yang anda suka. Kalau anda tak suka BNB, Ethereum pun nak shit, orang kata kalau nak pilih coin yang shitcoin lah, kalau kasar dia pun anda pilih lah. Tapi make sure yang pertama 50% anda dalam keadaan Bitcoin. So guys, itu saja untuk malam ni. Hopefully tengok kita market macam mana pergerakan. Hopefully ada pergerakan yang ke atas ke bawah, which is very boring tengok market untuk 1 minggu. Perasaannya bermain di kawasan ini, which is dalam range yang kecil. So very boring lah kalau untuk sebagai seorang trader. Kalau yang masuk pakai memang boring lah, memang tak boleh nak buat apa. So nak pergi ke chart lain pun sama juga, chart lain pun. So sebagai investor pun tu masih menunggu untuk 30 dan boleh masuk. Dan kalau naik, portfolio akan naik, bertambah. Kalau bila buat sideway atau consolidation kecil ni very boring lah market. Which is kalau boring pun still kita kena monitor untuk kita tengok mana ke arah pergerakan market. So guys, itu aja Zumalan. Tak nak buat duration panjang sangat sebab malam ni tak ada sangat analisis, lebih kepada sembang untuk menjawab persoalan tu tadi. Hopefully guys betulkan psikologi anda, kenapa anda pilih itu, kita perlu support Bitcoin. So guys, see you again pagi esok. Assalamualaikum, bye bye. Everybody get your fucking hands up.